Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Bagi saya drive, Zuan. Ini pun dah kena loot lah, Zuan. Ini sekejap aku kejap. Ada kereta meletup. Ada asap. Kenapa ditembak? Lari, Min. Ya. Ya. Eh, kena ke? Oh! I don't know! Saya ingat tak nampak! Okay, Jojo sendiri. Dah. Saya ingat tak nampak! Ada buah asap? Tak ada, dia push dah. Ya ampun, saya tak nak bawa kereta dah lah! Kenapa bila kereta? Aku pun ada gila. Saya ada buah asap sekejap. Tuh, budak ni! Tengok budak ni! Atas kita orang ni, weh! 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 Mana saya tahu? Saya nampak-nampak ada rumah! Awak tu! Mangkat! Wow! Sorang-sorang. Dia sorang-sorang. Dia tak berai. Aku mati. Dia tengah angkat member dia. Kenapa Zuan hidup? Kenapa saya mati? Orang celah batuk mu. Ni semua salah Zuan. Sebab Zuan pergi tembak. No! Cuba jangan tembak. Berbodoh je. Bila awak tembak, diorang rasa awak nak lawan. Cedih. Jumpa doang. Jumpa cewek-cewek orang. Sedih. Miau. Miau. Apa kita orang mati? Siapa suruh? Siapa suruh? Kenapa bagi saya bawa kereta? Sepatutnya awak lelaki. Awak kena cakap. Eh, Miss. Tak apa, Miss. Biar saya bawa. Bagi saya drive, Zuan. Bagi saya drive, Zuan. Awak lelaki kan? Ya. Ya, sepatutnya dengar sini. Zuan. Sepatutnya bila saya kata bagi saya bawa, awak kena berkeras. Eh tak apa, Miss, biar saya bawa. Miss duduk je sebelah. Itu mana betul? No. Saya bawa umur. Tak. Tapi dekat PUBG awak pandai bawa kereta kononnya kan? Awak kenalah berkeras. Tak ada, semua salah awak. Sebab awak yang bagi saya bawa. Semua salah awak. Awak yang bagi saya bawa, awak yang tembak dulu. Jim, kau tak nak suruh aku, Jim. Lelaki falah, perempuan selalu menang. Tapi memang betul lah. Kalau saya main dengan setengah orang, dia tak bagi saya bawa. Eh, tak payah, Miss. Ha, dia akan bawa. Awak salah sebab awak bagi saya bawa. Awak salah. Awak lepas tu lalu kat situ pergi tembak enemy. Eh, masalah awak lah. Saya bawa. Eh, awak yang tembak. Saya bawa lalu tapi saya tak tembak enemy. Ha. Awak tembak. Eh, tak. Tak. Awak yang bersalah. Tak ada. Awak bersalah. Awak salah. Awak bagi saya bawa kereta. Sebenarnya awak tak patut bagi saya bawa. Awak tahu saya tak pernah bawa kereta kan? Awak tahu kan? Awak tahu kan saya tak pernah bawa kereta? Do it! Just do it! Sepatutnya. Eh, Miss, tak payah, Miss. Biasa bawa. Biasa bawa. Miss tak bawa. Ha. Perempuan semua betul. Titik.
I am the one, the way your son don't need a... No, tak, tapi, tapi yang sebenar-benarnya, dia tak boleh bagi saya bawa. Saya tak pernah bawa kereta. Memang saya... Patutnya dia, Miss, tak payah, Miss, ni sikit, ni, ni, tak boleh, Miss. Tak ada perempuan ni, Miss. Biasa bawa kereta. Kalau awak cakap tak payah, biasa bawa, saya akan mengalah. Saya akan mengalah, saya tak akan bawa. Tak apa awak sawal-awal. Miss, ni Miss bawa, kalau kita mati, Miss salah eh. Saya tak akan bawa. Tapi bila sekali Miss bawa, pop awak tukar. Saya, oh, okey. Boleh bawa. Saya mati, apa salah, Miss perempuan semua sama. Tak, saya tak ada lesen. Saya tak ada lesen dekat dalam PUBG. Nani? Omae wa mou shindeiru. Dia tak patut bagi saya bawa. Okey, contohlah. Kita real life eh. Real life. Real life. Awak nak bagi tak orang yang tak pandai bawa kereta? Tak bagi kan? Sama lah. Dekat PUBG, Zuan, saya memang tak boleh bawa kereta. Dah tahu dah. Dia sangat tipu walaupun dia salah. Mana ada saya salah, Maya? Mi tak ada, Miss. Mana ada, Mi? Tak pernah salah. Selalu betul. Betul tu? What? What? Betul tu? Perempuan kalau dia cakap dia tak salah, talent dia bertunduk kat dia. Mantap. Nak, Mi, bagi contoh sudah. Kenapa saya nak mengalah? Saya tak salah. First. Miss selalu betul. Saya selalu sebagai supporter, saya selalu salah. Okay. Point first, saya kata Zuan, saya nak bawa, pop, dia tukar. Weh, dia bagi saya. Dia langsung tak ada cakap, eh, Miss tak pandai bawa kereta. Jangan, Miss. Dia pop, dia tukar. Okay. Yang kedua, yes. Saya lalu dekat kawasan enemy. Saya kata, weh, ada kereta meletup. Tapi janganlah tembak. Mungkin enemy tu tak sedar. Mungkin dia sedang berperang. Kita tak tahu. Dia pergi tembak enemy. Dia pergi lepaskan firing. Lepas tu kita orang kena tembak balik lah. Dah lah, saya selalu salah betul. Okay, thank you Zuan, mengaku salah.